Terima kasih telah menonton channel ini. Sebelum kita teruskan isu-isu yang hangat daripada channel ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe dan tekan lonceng untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel ini pada setiap hari. Sila juga untuk meninggalkan komen Anda. Setiap daripada komen Anda amatlah dihargai. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, COVID-19, Dr. Adam turun padang tinjau pengetatan SOP di Kilang. Berita sepenuhnya, Menteri Kesehatan Datuk Seri Dr. Adam Baba hari ini turun padang meninjau pelaksanaan pengetatan prosedur operasi standard SOP pencegahan COVID-19 di sebuah kilang elektronik di sini. Beliau yang meluangkan masa kira-kira 20 minit turut diberi taklimat oleh pengurusan kilang berkenan yang turut disertai pengarah kesehatan Negeri 9, Datin Dr. Harlina Abdul Rashid. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.